Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. UMNO terjatuh dalam lembah gelap, sukar pulih, kata KJ. Situasi UMNO disifatkan umpama terjatuh ke lembah gelap dan sukar dipulihkan, memetik laporan Desta. Bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin Abu Bakar mengakui meskipun masih sayangkan parti itu, namun beliau sendiri tidak pasti sama ada UMNO boleh pulih atau sebaliknya. Sudah tentu, iya, parti yang saya sangat sayangi. Saya telah bersama UMNO selama lebih 20 tahun, tetapi ia telah tergelincir ke jurang kegelapan ini dan saya tak pasti ia boleh pulih, katanya pada Sabtu. Khairi berkata demikian ketika ditanya mengenai peluang untuk dilantik sebagai Perdana Menteri. Saya tak tahu soal itu, dilantik sebagai Perdana Menteri, katanya. Pada itu, Khairi mengulas pernyataan samada beliau masih kekal dalam arena politik ataupun mengambil keputusan untuk bersara. Kita tengok macam mana nanti, kat ujarnya. Pada Januari lalu, Khairi yang juga bekas timbalan Ketua UMNO Bahagian Rembau dilaporkan dipecat keahliannya daripada UMNO. Turut dipecat ialah bekas pengurusi UMNO Selangor Tan Sri No Omar yang mempertikaikan penggantungannya dan meminta agar Presiden Parti Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memecat beliau daripada parti itu.